Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Taala sekalian, kita sambung insya-Allah refleksi 30 juzuk. Insya-Allah hari ini kita akan masuk kepada satu juzuk lagi, iaitu juzuk 22. Juzuk 22 ni kita akan menemukan sesuatu yang sangat luar biasa, di mana akan ada cerita tentang kaum Sabah, dan juga kita akan bertemu dengan surah Al-Ahzab, surah As-Sabah, dan kita akan bertemu dengan satu ayat yang sangat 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 familiar. Ayat ni selalulah kita dengar dekat mana-mana. Ayatnya adalah ayat 40, ayat 72, tuan-tuan minta maaf, dalam surah Al-Ahzab. Ayatnya berbunyi, Inna aradna al-amanah ala samawati wal ard wal jibal fa'abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kami telah menawarkan amanah kepada siapa? Kepada langit, kepada bumi, dan kepada gunung ganang. Tapi mereka semuanya tak nak. Wa ashfaqna minha wa hamalahal insan. Mereka semua tak nak untuk memikul amanah itu. Lalu Allah Ta'ala kata, kami bagi amanah itu kepada manusia. Dan manusia ingin memikulnya. Dan Allah sebut manusia itu innahu kana zaluman jahula. Dan manusia itu sifatnya sentiasa suka untuk membuat sesuatu yang menyakiti diri mereka sendiri, menzalimi diri mereka sendiri, dan mereka adalah satu makhluk yang kadang-kadang berada dalam ketidaktahuan. Mereka tidak tahu apa-apa tentang amanah. Ayat ni, kalau kita baca sekali lalu tuan-tuan, kita akan rasa macam ayat ni menakutkan. Sebab seolah-olah macam kita ni manusia yang diberikan amanah dan kita sentiasa membuat kezaliman pada diri kita sendiri. Kita tak tahu the weightage of things. Kita macam tak tahu apa sebenarnya merit, berat, keringanan dan juga keberatan sesuatu perkara. Seolah-olah macam kita suka hati ambil apa-apa yang kita nak galah, kita galah. Apa-apa yang kita nak buat, kita buat aja. Tetapi bila kita selak semula, bagaimana Allah menggambarkan ayat ini. Ayat ini sebenarnya datang dengan konteks yang berbeza. Sebab 3 ayat sebelum itu Allah sudah bercakap tentang wahai orang yang beriman, ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, dan bertakwalah, berimanlah kepada Allah dan hendaklah kamu bercakap dengan perkataan-perkataan yang benar. Kemudian Allah bercakap tentang amalan-amalan, lepas tu barulah Allah sebut tentang amanah. Secara kedudukannya tuan-tuan, ayat ini berada pada kedudukan di mana Allah bercakap tentang orang-orang beriman dan juga orang-orang yang bertakwa. Lepas daripada ayat ini, Allah bercakap tentang orang-orang munafik. Jadi ayat ini lebih dekat dengan orang-orang yang beriman dan juga orang-orang yang bertakwa. Jadi kalau kita tengok konteks, kita akan tahu bahawa ayat ini tidak bercakap kepada orang-orang yang tidak beriman. Ayat ini juga tidak dicakapkan kepada orang-orang yang kafir. Ayat ini dicakapkan secara relatablenya kita. Dan kalau kita tengok secara keseluruhan pula, juzuk 22 adalah juzuk yang sangat bercakap dan juga sangat mirip dengan apa yang ada dekat ayat ini. Tuan-tuan, kita ni manusia. Kita ni selalu saja secara tak sengaja memilih jalan yang susah. Saya pernah ditanyakan oleh satu soalan daripada salah seorang penonton live saya setiap pagi. Dia kata, Tuan Faiz, why we are always choose the highway? Kenapa kita selalu memilih jalan yang sangat payah? Dan bila saya telusuri balik, it is a very interesting question. Kenapa kita sering memilih jalan yang payah? Saya tak tahu nak jawapan dia macam mana. Tapi sampailah saya jumpa ayat ni. Ayat ni kata, kita ni manusia yang memang langit tak nak, bumi tak nak, gunung-gunung tak nak, tapi kita nak. Seolah-olah macam apa yang terkait dalam ayat ini adalah manusia ini diciptakan dengan satu perangai di mana dia akan memikul sesuatu yang sangat berat. Dalam perspektif yang lain, Allah beritahu kepada kita bahawa kita memang saja, sama ada secara kita sedar ataupun tidak sedar, kita memang akan pilih jalan yang susah walaupun ada jalan lain yang lebih mudah. Sometimes we don't know. Sometimes tuan-tuan, kita tak tahu keputusan kita tu adalah keputusan dengan melalui jalur yang salah ataupun haluan yang salah. Tapi kita buat keputusan yang itu juga. Kerana kita ni ada satu perangai yang Allah sebut dekat ayat ni, we always
choose the hard way. Kita selalu nak ambil sesuatu keputusan yang payah dan benda tu sangat berat. Dan Allah sebut dalam ayat ni, kita ni selalu zaluman jahula. Allah tak kata kita ni kafir, Allah tak kata kita ni munafik. Tak, Allah kata kita ni zaluman. Zaluman ni adalah ayat yang digunakan dalam banyak doa-doa. Antaranya adalah doa Nabi Adam. Rabbana zalamna. Antaranya adalah doa Balqis dalam cerita Nabi Sulaiman. Zolam tu nafsi. Dia banyak cerita-cerita dan juga Nabi sendiri mengungkapkan betapa dia telah menzalimi diri dia sendiri. Jadi kezaliman kepada diri kita sendiri adalah satu bentuk karakter, satu bentuk kejadian kita, kemakhlukan kita ni sebagai manusia. Kita akan selalu teringat dan kita akan selalu secara tak sedar ataupun sedar, secara sengaja ataupun tidak sengaja, kita akan choose the hard way. Kita tak sedar bahawa itu jalan yang salah dan kita secara tak sengaja pun kita akan memilih untuk menzalimi diri kita sendiri dan Allah beritahu. Why? Allah kata jauhlah. Kerana kita tak tahu. Kerana kita tak pernah tahu. Dan selepas itu kita akan bertemu dengan surah Sabah. Surah Sabah kita akan bertemu dengan banyak ayat yang berkaitan dengan keadaan di mana kita akan menjadi orang yang sama ada akan diberikan balasan yang baik oleh Allah Ta'ala kerana amal-amal kebaikan kita. Liyajziyallazina amanu wa amilus solihat ulaika lahum maghfiratu wa rizqun karim. Allah akan tetap bagi kepada kita rahmat, Allah akan tetap bagi kepada kita maghfirah, keampunan dan rezeki yang mulia, yang besar, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kalau kita tengok balik konteks ayat ini, dan kalau kita tengok balik secara keseluruhan ayat-ayat yang ada dekat dalam juzuk 22 ni, it's very interesting. Kita akan berkenalan dengan cerita tentang Nabi Daud. Nabi Daud ni Allah bagi dia sedikit kehebatan, kemukjizat yang sangat luar biasa di mana dia ni boleh mentadbir dengan baik. Kemudian Allah cerita tentang Nabi Sulaiman dekat dalam ni. Cerita tentang kaum Sabah dekat dalam ni. Semua ni adalah satu bahagian dari dan tuan-tuan, kalau kita tengok balik, minta maaf saya nak selit sikit. Kalau kita tengok balik daripada cerita Nabi Daud dan juga cerita Nabi Sulaiman dan cerita kaum Sabah, ini adalah cerita yang sangat berkaitan dengan amanah. Nabi Sulaiman adalah seorang raja yang sangat besar amanahnya dan dia diberikan mukjizat untuk memimpin bukan hanya manusia, tapi jin, angin dan semua makhluk yang ada. Allah cerita dalam ayat ni, Allah cerita dalam juzuk ni. Lepas tu Nabi Daud adalah pemimpin besar dekat Palestin yang sangat luar biasa kepimpinannya. Ini semua adalah cerita-cerita tentang amanah. Bila ayat ini, dia seolah-olah mengikat satu juzuk. Dan saya sangat suka. Saya sangat suka bila kita tengok balik bagaimana keteraturan ini. Dan siapakah Nabi Daud? Siapakah Sulaiman? Mereka adalah Nabi Allah Ta'ala. Apa yang mereka dapat? Keampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan, kadang-kadang it is okay kalau kita nak rasa macam regret sedikit, menyesal sedikit kerana kita memilih jalan yang payah. Sometimes we just need to accept the fact that somehow we will choose the hard way and we cannot turn back. Kita tak boleh nak patah balik. But what can we do is we accepting the facts, the reality. It is what it is and then we go forward. Kita terus ke depan. Sebab kita tetap manusia yang harus bergerak tumbuh. Kita tetap manusia yang harus punya jalan ke depan. Tak boleh stuck, tak boleh terperangkap, tak boleh terlalu menyesal sampai kita lupa jalan kita ke depan apa. InsyaAllah kita sama-sama belajar banyak benda daripada surah ini, daripada juzuk 22 ini. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.